rosak dikit ya, ini main rosak benda ni. Benda kalau ni apa benda ni mah yang cepat. Aluminium foil. Magnet tapi tak kuat magnet. Lilit entah apa dah lilit. Bagus dalam ni. Bagus buat dia. Dia apa guna yang bagus banyak kaki. Kaki banyak betul. Kaki.
Kita na ini. Lepas na lang. Ada bunga baru. Oke, ini tahan. Bagus.